Hai semua, selamat datang. Pernah tak anda terfikir apa sebenarnya rancangan negara kita untuk pastikan kita semua selamat? Hari ini kita akan kupas dengan lebih mendalam strategi pertahanan negara kita, satu plan tindakan yang jadi macam perisai untuk Malaysia. Okey, jom kita mula dengan satu soalan yang paling penting. Dalam dunia yang tak menentu sekarang ni, macam mana kita nak pastikan negara kita kekal selamat dan berdaulat? Soalan inilah yang sebenarnya menjadi teras kepada keseluruhan pelan pertahanan negara kita. Cabaran pertama dah tentu sekali ketidaktentuan geopolitik. Kita kena faham hubungan antara kuasa-kuasa besar dunia ni, ia sentiasa berubah-ubah. Kadang-kadang mereka bekerjasama, kadang-kadang mereka bersaing dan semua ni secara langsung atau tak memang bagi kesan kepada kestabilan di rantau kita. Seterusnya, kita kena ingat keselamatan Malaysia ni sangat-sangat berkait rapat dengan jiran-jiran kita. Rantau Asia Tenggara ni ia ada cabaran-cabarannya yang tersendiri. Macam-macam isu ada dari isu maritim sampailah jenayah rentas sempadan. Jadi, kestabilan serantau tu memang jadi satu keutamaan. Dan, ancaman zaman sekarang ni dah tak macam dulu. Ia bukan lagi sekadar pasal tentera atau peperangan. Kita berdepan dengan ancaman yang kita panggil bukan tradisional. Contohnya, Serangan cyber aktiviti pengganas dan ya yeah, pandemik pun termasuk semua ni boleh gugat keselamatan negara tau jadi macam mana Malaysia nak hadap semua cabaran ni aha inilah dia rangka tindakan pertahanan negara kita ia satu strategi yang berlapis bermula dengan satu visi jangka panjang dan kemudian diperincikan dalam satu pelan tindakan yang betul-betul mantap matlamat utama dia sebenarnya sangat jelas untuk pastikan Malaysia kekal sebagai sebuah negara yang selamat berdaulat dan juga makmur. Inilah dia goal terakhir untuk setiap usaha pertahanan yang dirancang. Okey, asas untuk semua benda ni datangnya dari kertas putih pertahanan atau KPP. Anggap JKPP ni macam kompas strategik negara untuk tempoh 10 tahun. Dialah yang tetapkan hala tuju besar dan falsafah di sebalik cara kita mempertahankan negara. Ha, slide ni tunjuk sesuatu yang sangat penting, macam mana visi tu disambungkan dengan tindakan. Sebelah kiri tu kita ada KPP, visi besar untuk 10 tahun. Dan sebelah kanan pula, kita ada pelan tindakan 5 tahun untuk jadikan visi tu satu realiti. Sebab apa? Sebab visi tanpa tindakan, ia cuma angan-angan kan? Jom kita selami sikit inti pati pelan tindakan ni. Keseluruhan strategi ini dibina atas tujuh tiang utama yang kita panggil teras. Setiap teras ni jaga satu aspek pertahanan yang berbeza. Memang komprehensif. Semuanya dibina atas tujuh teras strategik. Cuba bayangkan, ia macam tujuh tiang siri yang jadi asas kepada seluruh bangunan pertahanan negara kita untuk lima tahun akan datang. Ini gambaran besarnya. Tapi, ia tak berhenti kat situ. Daripada tujuh teras utama tadi, pelan ini dipecahkan lagi kepada 31 strategi yang lebih spesifik. Setiap strategi ini ada sasaran yang jelas, jadi setiap tiang asas tadi ada rancangan yang betul-betul kukuh. Dan nak pastikan semua strategi ini betul-betul dilaksanakan, ia dipecahkan lagi kepada 109 inisiatif tindakan yang spesifik. Nampak tak? Ini bukanlah sekadar idea atas kertas, tapi satu pelan kerja yang sangat terperinci struktur 731109 ni menunjukkan betapa seriusnya perancangan ni dari dasar umum kepada tindakan yang boleh diukur. Baiklah, jom kita tengok teras-teras ni dalam beberapa kumpulan. Kumpulan yang pertama, fokus utamanya adalah kepada kesiapsiagaan dan keupayaan Angkatan Tentera Malaysia atau ATM. Mereka lah barisan hadapan pertahanan kita jadi, senang cerita, matlamat kat sini adalah untuk pastikan angkatan tentera kita sentiasa bersiap sedia, lengkap dengan aset-aset terkini dan dianggutai oleh mereka yang berkemahiran tinggi. Semua ni untuk lindungi kepentingan negara kita setiap masa. Seterusnya, pelani juga faham yang kekuatan sebenar angkatan tentera kita terletak pada warganya. Jadi, fokus kedua adalah untuk menjaga kebajikan anggota tentera, tak kira yang masih berkhidmat ataupun yang dah besar. Dan bila kita sebut kebajikan, ia merangkumi semua benda daripada perumahan, kesihatan untuk anggota dan keluarga mereka sampailah kepada usaha untuk pastikan para veteran kita terus dijaga dan terbela lepas tamat perkhidmatan. Mereka dah banyak berkorban untuk kita. Jadi sekarang giliran kita pula menjaga mereka. Okey, kumpulan teras yang terakhir ini, skop dia lebih luas. Bukan setakat pasal tentera je. Ia tekankan yang pertahanan zaman moden ni melibatkan semua pihak. Industri tempatan, rakan kongsi antarabangsa dan ya, termasuklah orang awam macam kita semua. Teras-teras ni sebenarnya nak capai dua benda utama. Satu, untuk bina industri pertahanan tempatan yang mampu berdikari supaya kita tak terlalu bergantung pada negara luar. Dan pada masa yang sama, kita kena terus kukuhkan hubungan diplomasi dan kerjasama pertahanan dengan negara-negara lain. Dan ini membawa kita kepada satu konsep yang paling penting dalam keseluruhan plan ni, idea bahawa mempertahankan negara ni, ia bukan tugas kerajaan atau tentera semata-mata. Ia adalah satu tanggungjawab yang dikongsi bersama oleh setiap rakyat Malaysia. Konsep ni dikenali sebagai pertahanan menyeluruh atau singkatannya HANRUH. Nak faham senang je maksud dia pertahanan adalah urusan semua orang semua aset dan kekuatan yang negara kita ada termasuklah kita sebagai rakyat digerakkan bersama untuk jadi satu perisai pertahanan yang padu Petikan ini dah merumuskan semuanya. Pelan pertahanan ini memang dari awal lagi direka untuk melibatkan setiap lapisan masyarakat. Ia satu perubahan besar kan? Daripada kita tengok pertahanan ini sebagai kerja tentera sahaja, kepada satu pandangan di mana ia adalah tanggungjawab kita bersama. So, macam mana rupa kerjasama ni dalam dunia sebenar? Sebenarnya, kita selalu nampak. Bila berlaku bencana, macam banjir, siapa yang turun padang bantu? Tentera melalui program jiwa murni pula mereka bantu bina jambatan baiki kemudahan awam inilah contoh terbaik handroof sedang dilaksanakan okey lepas kita dah faham semua ni mungkin ada yang tertanya-tanya apa kena mengena semua strategi peringkat tinggi ni dengan kita sebagai individu Pelan ini menegaskan bahawa setiap seorang daripada kita ada peranan. Jadi soalan yang sekarang bukan lagi apa yang kerajaan buat untuk pertahanan, tapi soalan yang lebih penting ialah, apakah sumbangan saya untuk menjadikan Malaysia sebuah negara yang selamat, berdaulat dan makmur? Ha, satu soalan untuk kita semua fikir-fikirkan.